Al-Fadhil Ustaz dan seluruh pencipta ilmu yang dikasihi Allah. Syukur Alhamdulillah kita masih menjadi pilihan Allah untuk duduk dalam majlis ilmu pada pagi ini. Moga majlis kita ini dalam redha dan rahmat Allah. Amin. Kuliah duha kita hari ini daripada Sarwagu Gemik Gemenur Iman yang dipimpin oleh Puan Hajah Rosniati binti Mansur dan ditadbir urus oleh seluruh ahli jawatankuasa Gemenur Iman, akan dipimpin oleh Al-Fadhil Ustaz Fazlur Rahimi bin Ma'ruf dengan tafsir surah An-Nur daripada kitab Tafsir Nurul Ihsan jilid 3. Bagi menambahkan keberkatan majlis, mohon izin Ustaz untuk memimpin bacaan umul kitab Al-Fatihah dan pahalanya kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarganya dan para sahabatnya, para anbiya, para salihin, alim ulama, guru-guru kita, ibu bapa kita, keluarga kita dan semua muslimin dan muslimat, mak dia masih hidup ataupun telah kembali ke rahmatullah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Bagi meneruskan majlis, saya dengan ini menyerahkan majlis ini kepada Al-Fadhil Ustaz dengan segala hormat dan penuh takzim. Persilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحق من ربك فلا تكونن من الممترين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية. Yang berbahagia Puan Moderator, yang berbahagia Pak Rosniati selaku Presiden Gemar Nur Iman dan seluruh para AJK-nya dan seterusnya para muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah. InsyaAllah pada pagi ini kita sambung pengajian kita yang berdasarkan kitab Tafsir Nurul Ihsan jilid yang ketiga. Dan kita masih lagi berada dalam tafsir surah An-Nur. Pada hari ini kita lihat pada muka surat 126. Muka surat 126. Muka surat 126 baris yang keempat daripada atas. Muka surat 126 baris yang keempat daripada atas. Okey, firman Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma idzin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithun lil-khabithati
Wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibun lit-tayyibat. Ulaika ulaika mubarri ulaika mubarri ulaika mubarruna bima yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Baik. Yang bermaksud yauma idzi yuwaffihimullahu dinahumul haqq. Hari itu menyempurna akan mereka itu oleh Allah akan agama mereka itu yang sebenar, dibalas mereka itu dengan balasan yang wajib atas mereka itu. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Dan ketahuilah mereka itu bahawasanya Allah Ta'ala itu ialah Tuhan yang sebenar, yang menyata sekira-kira mentahqiq ia bagi mereka itu. Baik, jadi para muslimin dan muslimat, dan ayat kita baca ni sambunganlah pada ayat yang lepas. Ayat yang lepas ni Allah Ta'ala menjelaskan tentang hari yang disaksikan ke atas manusia ni, iaitu lidah-lidah mereka dan tangan-tangan mereka dan kaki-kaki mereka menjadi saksi akan apa yang telah mereka lakukan di dunia dahulu. Maknanya ayat yang lepas menjelaskan tentang akhirat, keadaan manusia di mahsyar, yang dah jelas pada yang lepas lah, tentang apa anggota badan kita menjadi saksi kita di akhirat nanti. Lidah kita, tangan kita, bahkan kaki-kaki kita, bahkan pada ayat dalam surah Fussilat yang kita baca yang lepas, Allah terangkan termasuk kulit kita. Kulit kita, kata Allah, kulit manusia, bahkan kemaluan manusia akan menjadi saksi di akhirat nanti. Jadi pada hari ini kita sambung lagi. Allah Ta'ala menjelaskan tentang hari akhirat lagi, iaitu kata Allah, yauma idzi yuwaffihimullah dinahumul haqq. Pada hari itu Allah akan sempurnakan untuk mereka balasan azab seksa yang berhak mereka mendapatnya. Itu dia. Maknanya Allah jelaskan, Allah akan sempurnakan. Itu yang disebut tadi, hari itu menyempurnakan akan mereka itu oleh Allah Ta'ala. Allah akan sempurnakan balasan. Dan balasan untuk mereka, balasan yang berhak mereka dapat. Itu dia. Yang disebut dalam kitab ni dikata, yang sebenar dibalas mereka itu dengan balasan yang wajib atas mereka itu. Dinahumul haqq. Balasan ke atas mereka yang berhak, yang wajib atas mereka itu. Maknanya nak kata para muslimin dan muslimat di akhirat nanti disempurnakan balasan untuk kita. Dan yang baik itu baiklah, alhamdulillah, selamat kita. Tapi yang kita bimbang ni balasan yang buruk, disebabkan amalan dan perbuatan kita yang buruk di dunia. Lebih malang, mati pula tak sempat nak bertaubat pada Allah Ta'ala. Bila jadi macam tu, akhirat nanti Allah sempurnakanlah balasan itu untuk kita. Balasan yang pasti, yang wajib, yang akan ditimpakan kepada kita. Itu dia. Jadi maknanya muslimin dan muslimat,
Masa di dunia ni, kita perelokkan amal kebaikan kita. Amal soleh kita. Perelokkan. Perelokkan, perbanyakkan, pergandakan, istiqamahkan segala amalan kebaikan di dunia, segala keimanan yang sebenar di dunia ni, perelokkan. Jangan sekali-kali kita ni beramal dalam keadaan yang tidak istiqamah. Takut sebab kadang-kadang tu para muslimin dan muslimat, ada orang yang melaksanakan amalan kebaikan itu hanya sementara sahaja. Sekejap sahaja. Mula-mula rasa semangat nak beramal macam-macam ni, nak buat kebaikan macam-macam. Tapi kebaikan yang dibuat itu tidak tahan lama. Maka pada masa itu datanglah macam-macam cabaran, datanglah macam-macam ujian, macam-macam gangguan. Akhirnya dia tertewas, akhirnya dia berhenti melaksanakan amal kebaikan dan dia kembali kepada dosa. Itulah berat. Jadi kita bimbang, takut-takut masa kembali kepada dosa tu, tiba-tiba mati pula. Tak sempat nak bertaubat kepada Allah. Maka orang macam ni, di akhirat nanti akan menyesal lah. Tu dia. Jadi pasal itu Allah peringatkan pada ayat ni, akhirat nanti Allah sempurnakan untuk kita pembalasan. Kena ingat tu. Kalau kita tengok pada satu ayat lain, para muslimin dan muslimat, kita tengok pada ayat surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah boleh tengok surah Al-Baqarah ayat 281. Boleh cari surah Al-Baqarah ayat 281. Tu surah Al-Baqarah surah Al-Baqarah ayat 281. Okey. Firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yang bermaksud, dan peliharalah diri kamu dari huru-hara hari kiamat, hari akhirat, yang padanya kamu akan dikembalikan kepada Allah Ta'ala. Kemudian akan disempurnakan balasan tiap-tiap seorang menurut apa yang telah diusahakannya. Sedang mereka tidak dikurangkan balasannya sedikit pun. Surah Al-Baqarah ayat 281. Jelas ayat ni. Pada ayat ni para muslimin dan muslimat, Allah kata wattaqu, dan peliharalah kamu, ataupun takutilah kamu, ataupun jagalah diri kamu ni. Dari apa? Dari yauman turja'una fihi ilallah. Dari huru-hara hari kiamat yang padanya kamu akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu. Semua orang akan dikembalikan kepada Allah. Jadi Allah kata pelihara diri kita ni. Jagalah diri kita nak menghadapi hari kiamat ni, hari akhirat. Hari yang kita akan dikembalikan kepada Allah. Allah kata jaga, sungguh-sungguh jaga, pelihara. Tu. Pasal apa? Sebab kata Allah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sebab kata Allah, kemudian akan disempurnakan balasan tiap-tiap seorang menurut apa yang telah diusahakannya. Maknanya kita bangkit di mahsyar nanti, bangkit di akhirat nanti, dikembalikan kepada Allah dan disempurnakan balasan kita. Akan orang kata balasan mengikut amalan yang telah diusahakan di dunia dahulu. Itu dia para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Maknanya nak kata bila kita bangkit di mahsyar, Allah dah sebut pada ayat ni, disempurnakan balasan.
Tak kira lah sama ada balasan kebaikan yang kita usahakan dulu ataupun balasan dosa yang kita usahakan dulu di dunia. Pokoknya balasan itu akan disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam kalau kita dok ngaji kita dok belajar menuntut ilmu ni, kan. Sebab Gemah Nur Iman ni kira geng mengaji ilmu lah. Kita mengaji ilmu di online ni kita teruskanlah. Teruskan secara online. Ada rumah ceramah kita. Baik, jadi para muslimin dan muslimat, baik, jadi kita mengaji ni kita teruskan mengaji secara online. Maka jika ada kelapangan kita ni, ditambah pula kita pergi mengaji di Masjid Surau. Tu. Kerana memang ada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang menerangkan pada kita kelebihan mengaji, kita mengaji dan mengajar dalam masjid. Tu dia. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila kita dok mengaji, kita pergi masjid, pergi surau, pergi menuntut ilmu, belajar atau mengajar, maka Nabi kata antara kelebihan dia apa? Antaranya Allah beri kita pahala seperti kita melaksanakan ibadah haji. Besarlah pahala tu. Jadi menuntut ilmu tu dah besar dah pahala tu. Macam kita dok mengaji Gemah Nur Iman ni cara online ni, besar dah pahala ni, insya-Allah. Ditambah pula kita pergi pula mengaji di Masjid Surau kita ni, ditambah lagi besar pahala tu. Nabi sebut macam ibadat haji yang sempurna. Ni berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mari masjid pasal nak menuntut ilmu ataupun dia nak mengajar. Tu dia. Jadi pasal itu kita, kalau kita ni di tempat kita mari masjid dan kita kira ni lah orang kata rapat dengan AJK Masjid Surau ni, kita cadangkan pada mereka lah, cari waktu kita buat majlis ilmu di masjid kita, di surau kita. Kalau muslimat, buat kuliah muslimat pada waktu yang sesuai, yang muslimat boleh datang. Buatlah. Kita cadangkan. Sebab nak kata kita nak mengejar pahala yang dijanjikan oleh Nabi SAW bagi mereka yang menuntut ilmu itu. Jadi balasan ini akan disempurnakan oleh Allah di akhirat nanti. Yang macam Gemah Nur Iman setiap hari mengaji kat online ni, daripada subuh sampai ke malam dok mengaji tiap-tiap hari ni, walaupun kita rasa macam letih sikit, rasa macam penat sikit, begitu. Tapi nak kata semua kita buat ni balasannya akan disempurnakan oleh Allah di akhirat nanti. Jangan bimbanglah, letih sikit tak apa. InsyaAllah akan mendapat balasan yang hebat di akhirat nanti. Tu dia dah. Kita kadang-kadang tu nak mengaji macam ni, kena korban sikit masa kita, korban sikit tenaga kita, korbankan sikit harta kita, sebagainya. Semua itu akan dibalas oleh Allah. Allah sempurnakan balasan di akhirat nanti. Ini janji Allah pada ayat kita baca hari ini. Kemudian firman Allah, wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, dan ketahuilah mereka itu bahawasanya Allah Ta'ala itu ialah Tuhan yang sebenar, yang menyata sekira-kira mentahqiq ia bagi mereka itu. Dan ketahuilah mereka, maksudnya apa? Para muslimin dan muslimat, maknanya mereka tahulah di saat nanti akhirat sesungguhnya Allah Ta'ala ni Tuhan yang maha adil. Ni yang kata, maknanya mereka nampak di akhirat nanti, mereka tahulah sesungguhnya Allah Ta'ala ni sebenar-benarnya lah maha adil. Maha adil, bahkan jelas. Al-Haqqul Mubin, maksudnya apa? Jelas keadilan Allah di akhirat nanti ni. Tu dia.
Sebab Allah akan balas pada manusia ni dengan seadil-adilnya. Tu maknanya wahum la yuzlamun. Di akhirat nanti tidak ada yang dizalimi. Tidak dikurangkan sedikit pun balasan untuk mereka. Kalau betul-betul baik, balasan sungguh-sungguh dapat baik itu. Tak ada dikurangkan sikit pun, tidak dizalimi pun. Tu dia. Macam itulah sebaliknya, kalau berdosa, dosalah. Tanggunglah, nak buat macam mana. Jadi itulah nak kata pada masa itu, kata Allah, manusia tahulah. Ya Allah, sesungguhnya Allah Ta'ala ni betul-betul maha adil sungguh. Amat nyata dan jelas keadilan yang ditunjukkan oleh Allah Ta'ala di akhirat nanti. Itu dia. Muslimi dan muslimat. Kan salah satu dari nama Allah tu, iaitu Al-Adlu. Al-Adlu bermaksud Allah Ta'ala maha adil. Itu dia. Tu kena ingatlah. Kita buat apa kat dunia ni, semuanya disimpan dan catatan kita. Bila akhirat nanti, Allah Ta'ala akan tunjukkan satu persatu amal-amal kita di dunia. Dan pada masa itu datanglah balasan dengan seadil-adilnya, insya-Allah. Ini yang dikejar oleh para sahabat Nabi, para salafus soleh, dan mereka sampai bersusah payah sebab mereka yakin dengan keadilan Allah itu. Maknanya mereka tak kisahlah susah payah kat dunia ni, tak apalah. Sakit dari mana pun tak apalah kat dunia ni. Yang penting akhirat nanti mereka mendapat balasan yang hebat yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey. Seterusnya dia kata akan balasan iman dengan Allah dan Rasulnya yang mereka itu syak padanya, dan setengah daripada orang yang syak itu Abdullah ibnu Ubay bin Salul, kepala munafikin. Jadi ulama kitab kita ni katalah di antaranya Allah berikan balasan kepada orang yang beriman sungguh pada Allah dan Rasul. Selamat. Dan waktu yang sama Allah juga sempurnakan balasan untuk siapa? Untuk orang yang syak, yang ragu-ragu terhadap Allah dan Rasul, yang tak berapa nak beriman sangat ni. Jadi dikata antaranya siapa yang syak ni? Di antaranya dikata iaitu Abdullah bin Ubay bin Salul, kepala munafikin, kepala munafik yang hidup di zaman Nabi SAW. Dia ni contoh manusia yang syak, yang ragu terhadap Allah dan Rasul SAW. Dia tak beriman pada Allah, dia tak beriman pada Rasul, bahkan jahat sungguh. Kita faham dah kisah hadis Al-Ifki berpunca daripada dia. Dialah yang mencipta, yang menyusun kata-kata, yang menyusun cerita fakta fitnah terhadap Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Dia orang yang syak iman dia, yang ragu, tak betul iman dia. Walaupun dia mengaku dia beriman, walaupun dia mengaku di Islam, tapi sebenarnya dia tak beriman pun, penipu besar. Jahat, kepala munafik. Maka orang macam ni, akhirat nanti habis. Itu yang kita dengar satu riwayat. Ada satu riwayat menerangkan, ketika matinya Abdullah bin Ubay bin Salul, pada masa itu Nabi SAW meletakkan sesuatu di atas jenazah Abdullah bin Ubay bin Salul. Tak silap saya serban Nabi kot, tak silap lah. Bila Nabi letak tu, maka Sayyidina Umar Al-Khattab menegur Nabi SAW. Dia kata, wahai Rasulullah, pada siapa kamu meletakkan serbanmu yang mulia ini di atas jenazah yang keji ini? Kata Sayyidina Umar. Nabi kata, wahai Umar, aku bohlah apa pun, aku taruhlah apa saja dekat manyak dia ni, dia tetap akan masuk neraka. Tu dia, Abdullah bin Ubay ni. Tak kira lah, walaupun Nabi tengok ke jenazah dia, walaupun Nabi letak apa dekat jenazah Abdullah bin Ubay ni, kata Nabi, Abdullah bin Ubay tetap akan masuk neraka. Disempurnakan balasan untuknya di akhirat, yang akhirnya akan masuk neraka. Ni Abdullah bin Ubay. Pasal apa? Munafik besar. Jahat sangat Abdullah bin Ubay itu. Okey.
Baik, katanya lagi di sini dia kata adapun Hasan dan Mistah dan Juhainah, maka mereka itu beriman dan tiada syak mereka itu pada balasan akhirat. Maka dikendaki dengan al-muhsanat pada ayat ini segala isteri Nabi SAW dan tiada disebut pada tuduh mereka itu tubuh. Baik. Jadi para muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah, diterangkan pula. Adapun Hasan bin Thabit, Mistah bin Usasah dan Juhainah bin Jahshi, binti Jahshi. Jadi mereka ni beriman. Ini yang kita dah sebut, ingat balik. 3 orang ni yang terlibat dalam memfitnah Sayyidatina Aisyah. Dan mereka terpengaruh dengan fitnah tipu daya orang munafik, menyebabkan mereka percaya pada fitnah tersebut. Mereka percaya. Mereka bukan sekadar percaya, bahkan mereka juga merupakan manusia-manusia yang aktif menyebarkan fitnah itu terhadap Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Jadi bila tiba saat turun ayat dan surah An-Nur ini yang membela Sayyidatina Aisyah, yang menyatakan Sayyidatina Aisyah ini tak bersalah, dia bersih sebagainya, maka sedarlah mereka 3 orang ni mereka bersalah. Mereka dah buat kesalahan besar, maka mereka segeralah bertaubat pada Allah. Dari riwayat kata mereka dikenakan hukuman qazaf 80 kali rotan. Sebab mereka menuduh Sayyidatina Aisyah melakukan perzinaan. Jadi mereka ni disebut dalam kitab ni, mereka tergolong dari kalangan manusia yang beriman pada Allah. Jadi pasal itu mereka sedar kesalahan mereka dan mereka sedia menerima hukuman ke atas mereka dan mereka segera bertaubat kepada Allah Ta'ala. Jadi mereka selamatlah. Pasal mereka ni memang beriman, sahabat Nabi. Kita sebut berkali-kali dah. Hasan bin Thabit ni sahabat Nabi, penyair Nabi SAW. Mistah bin Usasah ni ahli Badar, bukan orang biasa tu. Juhainah binti Jahshi, kakak ipar Nabi. Nak kata mereka ni hebat-hebat belaka. Cuma mereka tersilap kerana terpengaruh dengan fitnah orang munafik. Yang akhirnya mereka sedar dan kembali kepada Allah. Yang disebut daripada kisah hadis Al-Ifki ni juga nak bagi pengajaran pada kita, bagi mereka yang pernah melakukan dosa pada Allah yang besar macam ni, yang pernah memfitnah orang, pernah menjatuhkan maruah orang, maka masih diberikan peluang pada mereka dengan segera kembali kepada Allah. Bertaubatlah pada Allah. Bertaubat pada Allah, bersungguh minta ampun pada Allah. Memang tiba saat Allah Ta'ala akan ampunkan dosa-dosa kita. Jangan bimbang lah. Yang penting taubat. Baik, okey. Seterusnya firman Allah Ta'ala. Al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat. Wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Okey, bermula. Segala perempuan yang jahat itu akan segala lelaki yang jahat. Dan segala lelaki yang jahat bagi segala perempuan yang jahat. Dan segala perempuan yang baik-baik itu bagi segala lelaki yang baik-baik. Dan segala lelaki yang baik-baik itu bagi segala perempuan yang baik-baik. Bermula mereka itu lelaki dan perempuan yang baik, setengah mereka itu. Baik. Jadi Allah jelaskan pada ayat ni, al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibat lit-tayyibin wat-tayyibun lit-tayyibat. Maknanya kebiasaannya begitulah kata Allah. Apa dia? Perempuan yang jahat untuk lelaki yang jahat. Begitu. Biasa gitulah. Dan laki-laki yang jahat untuk perempuan yang jahat. Begitulah juga kata Allah. Sebaliknya para muslimin dan muslimat, perempuan-perempuan yang baik untuk laki-laki yang baik. Dan laki-laki yang baik untuk perempuan-perempuan yang baik. Itu. Jadi para muslimin dan muslimat,
ulama tafsir kata sampai pada ayat ni, sampai ayat ni ialah ayat penutup tentang pembersihan lah, yang ayat yang membersihkan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Mana penutup kisah hadis Al-Ifki lah. Dan bermula daripada kisah hadis Al-Ifki yang pertama kita sebut tu, sampai ayat ni ialah penutup tentang hadis Al-Ifki dan penutup tentang Allah membersihkan, menyucikan isteri Nabi SAW, iaitu Sayyidatina Aisyah. Dibersihkan Aisyah ni dari tuduhan yang hina yang keji itulah. Itu dia. Sampai ayat ni sampai ayat ni. Baik. Maka disebut tadi Allah jelaskan, ini kebiasaan kebiasaan. Okey, kelazimannya begitu. Perempuan yang jahat untuk laki-laki yang jahat. Laki-laki jahat untuk perempuan yang jahat. Begitulah perempuan yang baik untuk laki-laki yang baik. Tu dia. Dan apa orang kata, perempuan yang laki-laki yang baik untuk perempuan yang baik. Gitulah. Okey. Jadi kita fahamlah kan, para muslimin dan muslimat. Bila Allah kata macam tu, maknanya kena cari pasangan yang baik. Itu maksud dia. Tu. Jadi kita cerita sini pun semua kahwin Melaka dah kan. Jadi masing-masing dah ada pasangan baik masing-masing. Alhamdulillah. Itulah jodoh yang Allah beri pada kita. Itu dia. Jadi kita bersyukur pada Allah Ta'ala. Jadi maknanya yang penting kita baik, cari yang baik. Gitu. Jadi sekarang ni yang kita nak cari ni untuk anak-anak kita pula. Tu anak-anak kita lah. Kita dah lepas dah kan, muslimin dan muslimat. Jadi yang tinggal ni anak-anak kita pula. Jadi mak ayah kena main peranan lah. Nak cari pasangan untuk anak-anak kita. Tengok macam Allah sebut pada ayat ni. Baik. Kalau anak kita laki-laki, cari untuknya perempuan yang baik. Kalau anak kita perempuan, cari untuknya laki-laki yang baik. Gitulah. Bukan kita tengok sangat dari segi orang kata kemampuan dunia dia. Yang tu kena tengok juga, tak nafi kan. Dari segi kemampuan dia kerja apa kan. Itu kena tengok juga. Tapi nak kata yang besarnya itu ialah agamanya. InsyaAllah. Ulama kata bila agama baik, insyaAllah semua okey lah. Itu insyaAllah lah. Jadi kita tengok situlah. Tengok situlah. Muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah Ta'ala. Okey. Kemudiannya yang bermaksud lagi katanya dia kata okey, Sayyidatina Aisyah dan Sofwan bin Mu'attal itu lepas sekalian daripada barang yang dikata oleh mereka itu pada tuduhan itu. Bagi mereka itu lelaki perempuan yang baik. Baik, jadi maknanya muslimin dan muslimat disebut oleh ulama tafsir kita ni, turun ayat ni nak kata apa? Nak kata sebagai kata-kata apa kata? Putus. Kata-kata putus. Sebab Allah kata yang jahat untuk jahat, baik untuk baik. Jadi dikata sini, adapun Sayyidatina Aisyah ni baik. Jadi pastilah pasangannya baik. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu terbaik itu. Bukan baiklah, terbaik. Tu. Ni muslimin dan muslimat. Pasal apa dia dapat Rasulullah? Pasal dia perempuan baik. Itu. Faham tak apa yang Allah nak sampaikan ni? Faham tak? Understand ke tidak ni? Ke cannot understand? InsyaAllah faham Ustaz. Faham Ustaz. Apa, Alhamdulillah. Takut tak faham. Bimbang Understand, kita ni. Understand Ustaz. Thank you very much. Okay. Jadi mana itu maknanya untuk ayat ni cara tak langsung dah menjawab benda tu. Aisyah dapat Rasulullah pasal dia perempuan yang baik. Itu maksud dia.
Dan ada pun Safwan bin Mu'attal, sahabat Nabi pun orang yang baik, laki-laki yang baik. Ni sahabat Nabi Safwan ni yang dituduh tu bersama Aisyah. Yang munafik kata Safwan duk zina dengan Aisyah. Padahal Safwan ni sahabat baik, yang sangat baik, yang dipuji oleh Nabi SAW. Maka dia seorang yang baik, maka dia mendapat isteri perempuan yang baik. Begitu. Pasal apa dia dapat isteri yang baik? Sebab dia seorang yang baik. Itu. Jadi kita bersyukurlah pada Allah. Kita tengok pada diri kita, suami kita, isteri kita. Bersyukur pada Allah Ta'ala. Itu muslimin. InsyaAllah. Amin. Mudah-mudahan. Jadi itu maknanya, kita bersyukur pada Allah. Tengok pada pasangan kita. Kita mendapat suami yang baik. Alhamdulillah, syukur. Ini menunjukkan aku baik. InsyaAllah lah. Itu dia. Kita dapat isteri yang baik. Alhamdulillah, ini menunjukkan aku seorang suami yang baik. Bersyukur pada Allah Ta'ala. Itu dia muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Ni cara Allah tunjuk pada kita ni. Orang kata apa? Nak menutup ataupun cara orang kata bahasa apa? Tuntas kan? Tuntas. Tuntas. Betul tak? Tuntas kan? Cara orang kata cara muktamad kata putus. Yang memang nak kata Sayyidatina Aisyah ni tak bersalah. Begitulah. Baik. Okey, katanya lagi ampunan apa dia kata ni? Okey, yang baik ampunan daripada Tuhan mereka itu. Dari rezeki yang mulia dalam syurga. Dan maknanya kata Aisyah ni mendapat keampunan. Safwan ni dapat keampunan Allah. Dapat rezeki yang mulia. Masuk syurga. Mulia semualah mereka ni. Tu dia. Dan sungguh telah bermegah-megah Sayyidatina Aisyah dengan beberapa perkara. Apa maksudnya dia kata Aisyah ni ada beberapa perkara yang mulia lah pasal Aisyah ni. Apa dia tu? Yang dikurniakan padanya. Tiada perempuan lainnya. Tiada perempuan seperti Sayyidatina Aisyah. Itu maksudnya. Radhiyallahu anha. Tidak ada perempuan macam Aisyah radhiyallahu anha. Iaitu dijadi akan dia tabiat dan dijanji ampunan dan rezeki yang mulia. Itu dia. Maknanya para muslimin dan muslimat antara kelebihan Aisyah ni apa? Kemuliaan dia. Ia ini dijanjikan keampunan dan rezeki yang mulia di sisi Allah. Macam kita baca kisah ni, ayat ni pasal dia. Itu masa turun ayat ni kan dia kata apa? Aisyah kata dia tak sangka Allah turunkan ayat Quran untuk membersihkan dia. Dia tak sangka. Dia tak sangka Allah turunkan ayat Quran untuk membela dia. Sebab ayat Quran ni akan dibaca sampai kiamat. Dia tak sangka. Dia hanya mengharapkan Allah beritahu dalam mimpi Nabi cukuplah. Kata yang aku ni tak salah, cukup dah. Itu pun cukup dah dia kata. Tapi dia tak sangka Allah turunkan wahyu ayat Quran ke atas Nabi SAW. Dan ayat ini dibaca oleh semua orang Islam satu dunia sepanjang zaman sampai kiamat. Dia tak sangka benda tu. Nak kata betapa mulianya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Tu muslimin dan muslimat. Jadi Allah beri jaminan, Allah ampunkan dia. Allah bagi rezeki yang mulia kepadanya. Tu hebat Sayyidatina Aisyah. Baik. Baik. Dan kata lagi, dan Rasulullah tiada berkahwin anak dara lainnya. Tu dia. Rasulullah tak kahwin dengan anak dara, melainkan dia seorang. Yang lain tidak. Sayyidatina Khadijah, Sayyidatina Zainab, Sayyidatina Sufiyah dan sebagainya. Yang sebagainya bukannya anak dara. Hanya Sayyidatina Aisyah saja merupakan seorang anak dara yang dikahwini oleh Nabi SAW. Itu hebat dan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Hebat. Sayyidatina Aisyah ni hebat. Bukan orang sembarangan. Baik. Baik, dia kata lagi sini. Wafat Rasulullah SAW atas ribanya dan gilirannya. Tu dia. Rasulullah wafat di atas riba Sayyidatina Aisyah. Masya Allah.
Kalau tengok dalam hadis tu, Sayyidatina Aisyah kata apa? Rasulullah berbaring di atas dada aku. Kan? Masa Rasulullah nak wafat tu, Rasulullah berbaring di atas dada Aisyah radhiyallahu anha. Bayangkanlah. Subhanallah. Dan pada masa itu memang kena dengan giliran dia. Giliran Aisyah pada masa itu. Allah pilih macam tu. Wafatnya Nabi di atas riba Sayyidatina Aisyah dan memang giliran Sayyidatina Aisyah pada masa itu. Itulah mulianya. Baik. Dikubur dalam rumahnya. Tu. Bahkan Rasulullah dikebumikan dalam rumah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Itu ada kelebihan dia. Dalam bilik Sayyidatina Aisyah kan. Sebab itu kalau kita baca satu kitab kitab yang bertajuk Ar-Rijal Haula Rasul tentang cerita sahabat, ada riwayat dalam hadis dan kitab tu dia mengambil satu riwayat menerangkan bagaimana Sayyidatina Aisyah ni dia pernah bermimpi berhari-hari turut-turut macam mana ada tiga biji bulan 3 biji bulan yang bercahaya, yang indah masuk dalam bilik dia. Dalam bilik dia. Mimpi yang sama berulang kali. Sampai satu hari ditanya ke ayah dia lah, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina. Kerana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ni sahabat Nabi yang juga pakar mentafsir mimpi. Dia tanya ayah dia lah, kenapa mimpi macam tu? Berhari-hari berturut-turut duk mimpi nampak 3 bulan cantik, cahaya masuk dalam rumah, dalam bilik dia. Maka kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dia kata dia kata apa? Dia kata mungkin satu hari nanti dalam bilik kamu ni akan dikebumikan 3 orang manusia yang paling mulia di sisi Allah. Itu dia. Dan kata Sayyidina Abu Bakar, mungkin dalam bilik kamu ni akan datang, akan dikebumikan 3 orang manusia yang paling mulia di sisi Allah. Maka sungguhlah apa yang berlaku. Di situlah tempatnya kubur maqam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan Sayyidina Umar Al-Khattab. Inilah manusia yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di bilik Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Baik. Dan katanya lagi turun lapisan daripada langit bersalahan lapis Nabi Yusuf. Maka itu dengan lidah kanak-kanak dalam bendung dan lapis Maryam dengan lidah anaknya Isa. Baik. Jadi nak kata tentang kemuliaan lah. Kemuliaan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Jadi selain daripada itu para muslimin dan muslimat, bila kita membaca beberapa riwayat dalam hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga yang dijelaskan oleh para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in, di antaranya apa? Aisyah radhiyallahu anha ni antara kelebihan dia apa? Dia juga merupakan antara manusia yang banyak meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada Abu Hurairah, selain daripada Abdullah bin Amru, selain daripada Abdullah bin Umar, selain dari itu ialah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Dia orang sahabiah isteri Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis. Bahkan dia seorang yang pakar lah, dia seorang yang berilmu tinggi. Macam ada satu sahabat tu Urwah apa? Tengok Urwah ni ada beberapa orang Urwah ni. Jadi seorang sahabat ni dia kata gitu, dia kata Sayyidatina Aisyah ni dia alim hadis, fiqh, tafsir dan juga ilmu perubatan. Kata Urwah pun saya lupa Urwah tak ingat Urwah bin apa. Dia kata begitu. Dia kata Aisyah ni dipakar tafsir, hadis, fiqh dan termasuk ilmu perubatan. Hebat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Bahkan kata Abu Musa Al-Asy'ari, dia kata di zaman sahabat,
Dia kata Sayyidatina Aisyah nak jadi tempat rujuk kami. Tu. Pemerintahan Sayyidina Umar, kalau kita baca sejarah, macam mana bila Sayyidina Umar merintah ni, ada apa saja hukum hakam ni, ada hal-hal yang berlaku, Sayyidina Umar akan merujuk kepada Sayyidatina Aisyah. Tu hebat, alim. Bahkan dalam hadis Sahih Bukhari dan Sahih Bukhari, muslimi dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, satu-satunya isteri Nabi yang Nabi tengah bersama dengannya turun wahyu. Tu dia. Turun wahyu tengah Nabi bersama dengannya, dengan Aisyah ni turun wahyu. Satu-satunya isteri Nabi macam tu. Isteri Nabi lain tak pernah. Nabi bersama dengan mereka tak pernah turun wahyu masa tu. Tapi bila Nabi bersama Aisyah, Nabi sebut dalam hadis tu lah, satu selimut Nabi kata. Pada masa itu turun wahyu. Tu nak menunjukkan kata mulia lah. Nak cerita Sayyidatina Aisyah ni seorang yang hebat, yang mulia. Jadi dia seorang ummul mukminin, ibu kepada manusia yang beriman pada Allah. Maka sampai pada ayat ni, muslimin dan muslimat, maka habis ayat pasal hadis al-ifki. Jadi insyaAllah kuliah kita minggu depan, kita akan masuk ayat yang seterusnya. Ayat seterusnya ialah ayat tentang hukum hakam yang lain pula. InsyaAllah kita akan baca dan huraikan pada kuliah kita minggu depan. Baik, jadi insyaAllah kalau ada sikit soalan satu. Ada soalan satu. Sediakan jemaah yang nak bertanya soalan dengan Ustaz, dipersilakan. Tak ada. Silakan Puan Nia. Ada soalan Assalamualaikum Ustaz. Salam ya. Nak tanya mengenai yang Ustaz cakap tadi, lelaki yang baik untuk perempuan baik, lelaki jahat untuk perempuan jahat kan. Tapi bagaimana dengan konsep yang setengah-setengah tu, perempuan tu baik tapi suaminya jahat, kaki pukul dan macam-macam tu. Macam mana Ustaz? Itu ujian lah. Ujian kepada pasangan tersebut. Itu dia. Kadang-kadang begitu. Ujian yang dihadapi orang tak sama. Kadang-kadang dia mendapat pasangan yang tak elok. Jadi kalau ia berlaku pada isteri, itu menguji kesabaran isteri tersebut pada suami yang jahat. Kalau berlaku pada suami ini ujian pada suami mendapat isteri yang jahat, maka suami ini bertanggungjawab untuk mendidik isteri tersebut. Itu maknanya masing-masing ada ujian dia. Macam disebut tadi tentang Asyah, isteri Fir'aun. Isteri Fir'aun seorang yang beriman tapi suaminya sejahat-jahat manusia. Itu. Jadi maknanya nak kata muhasabah, betul muhasabah, dan ini juga sebagai ujian. Sebab itu kita biasa dalam nak mencari pasangan, berdoalah pada Allah supaya Allah berikan pasangan yang baik untuk kita, untuk anak-anak kita, untuk anak-anak kita sebagainya. Dan memang pada waktu yang sama kena ada ilmu lah. Itu yang disebut tadi. Maknanya kita utamakan yang agama. InsyaAllah. Dan memang berdoa tu jangan lepas dan ikut yang Nabi ajar, utamakan yang agama, insyaAllah akan dapat pasangan yang baik. Wallahu'alam. Ada soalan? Lagi Puan Latifah, silakan Puan Latifah. Okey. Ustaz, boleh ke kita kata rasa macam ni, bila kita dapat pasangan yang kurang elok lah, kita sebenarnya kita je rasa diri kita ni elok, tapi sebenarnya kita pun jahat. Boleh ke kita beranggapan macam tu Ustaz? Macam mana kita rasa kita ni elok? Kita rasa kita elok, tapi sebenarnya suami kita tak elok. Tapi sebenarnya hakikatnya kita ni pun bukanlah orang yang elok sebenarnya. Bukanlah orang yang elok. Cuma kita je beranggapan kita ni orang elok. Cuma aib kita tu tak terdedah saja. Boleh ke macam tu? Dia kalau kita rasa diri kita ni elok, tak salah kita nak rasa macam tu. Cumanya yang salah bila kita rasa kita sampai ke tahap membangga diri. Membangga diri dengan kita ni sombong, kita ni ego.
Sampai kita sombong dengan suami kita, ego dengan suami kita sebab alasan kita lebih baik daripada dia. Itu yang salah. Sebenarnya bila kita dapat suami macam tu, kenapa? Itu ujian untuk kita. Sebab suami untuk isteri ialah syurga dia. Dan suami itulah syurga isteri. Jadi sebab itu kadang-kadang tu suami yang tak elok sebagai ujian untuk dia. Jadi bila dapat suami yang macam tu, kena muhasabah lah. Mungkin sebenarnya Allah bagi aku macam ni sebab aku ada dosa aku. Jadi aku kena ubah diri aku dan sebagainya. Itu dia. Dan pada waktu yang sama, untuk supaya kita ni tidak terlalu menunjukkan keegoan kita yang disebut tadilah. Jadi selalu jagalah dan elakkan daripada terlalu membanggakan diri sampai kita meremehkan pasangan kita dan sebagainya. Itu dia. Wallahu a'lam. Assalamualaikum. Silakan admin yang nak bertanya. Ada admin nak bertanya. Cukup lah. Puan Alia tanya. Sebab saya nak Saya sambungkan. Assalamualaikum Ustaz. salam. Sambungkan kepada soalan Puan Latifah tadi. Jadi sekiranya kalau kita dapat pasangan yang baik, jadi kita tak bolehlah nak kata kita ni baik sebab suami kita baik ke macam tu? Nak kata gitu boleh. Yang tak boleh tu sampai ke tahap kita rasa diri kita saja yang baik. Sampai kita jadi bangga dengan kita ni seorang yang sangat baik. Sampai ke tahap kita meremehkan orang lain. Kita tengok pada pasangan lain, kita remeh. Pasal apa dapat pasangan macam tu? Kita kata pada kawan kita yang dapat pasangan tak elok, sebab kita kata mereka ni tak baik macam kita. Yang tu jadi salah. Jadi kalau kita kata, ya Allah, aku bersyukur pada Allah sebab dapat pasangan baik, mungkin kena kebaikan aku. Bersyukur tak apa, tak ada masalah benda tu. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Kita dapat nikmat, kita cerita benda tu. Tak apa benda tu kata Allah. Yang salah bila sampai ke tahap kita membangga sampai kita merendahkan orang lain. Menghina orang lain. Tak boleh bajet baik lah. Ya? Tak boleh macam kita bajet macam kita je yang bagus lah kan? Ya, boleh. Tu dia. Ingat macam mana sekalipun, apa saja pasangan kita dapat, baik tara mana pun pasangan kita itu, dia tetap ujian untuk kita. Kena pegang situ. Baik, jadi insyaAllah cukup sekali itu. Ustaz, Assalamualaikum Ustaz. Last. Boleh Ustaz? Cepat. Okey. Ustaz, okay. Perempuan yang keji untuk lelaki yang keji, perempuan yang baik untuk lelaki yang baik. Apa sebalik ayat tu Allah, kenapa Allah, bukan kenapa, apa hikmah di sebalik perempuan instead of Allah tulis isteri-isteri kepada suami-suami, isteri yang baik, suami yang baik, kenapa tak ditulis macam tu? Ada hikmah yang di sebaliknya mungkin yang kita tak nampak. Baik, jadi yang saya sebut tadi, apa antaranya ayat ni tentang nak menjawab balik tuduhan pada Sayyidatina Aisyah yang menunjukkan Aisyah ni perempuan yang baik, kerana itulah dia mendapat suami yang baik, iaitu Nabi Muhammad SAW. Itu yang pertamalah. Kemudiannya yang keduanya, para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, yang mana ada ulama kata ayat ni nak menunjukkan kelaziman. Sebab tu ada setengah tafsir disebut kelaziman. Kelaziman tu mana kelazimannya macam tu. Bila saja laki-laki baik, dia akan mendapat perempuan yang baik. Kelaziman, kebiasaannya bila perempuan baik, dia dapat laki-laki baik. Maka kelaziman juga, orang yang jahat, laki-laki jahat mendapat perempuan jahat. Perempuan yang jahat, kelazimannya mendapat laki yang jahat. Sebab kelaziman manusia macam tu. Kita baik, kita nak cari pasangan yang baik. Jadi ada orang yang jahat, dia akan cari macam dia juga. Itu kelaziman, kata ulama berdasarkan ayat tersebut. Itu antara hikmahnya lah. Jadi macam mana pun, pada waktu yang sama juga, supaya kita ni menjadi baik. Kita nak dapat baik dan hidup kita ni, nak dapat pasangan baik, nak dapat hidup yang baik, kita kena jadi baik. Itu antara hikmah ni. Wallahu'alam. Baik, jadi insyaAllah. Terima kasih Ustaz. Sama kita cukup sekarang itu. Assalamualaikum Ustaz. Dah tak sempat. Habis. Kalau Ustaz, saya tanya satu soalan. Boleh tak Ustaz?
Apa dia? Baca cepat sikit. Arya. Macam ni Ustaz. Kalau seorang perempuan dia dapat lelaki yang selalu tak baik lah, yang buat dia macam tak bertanggungjawab. Dia ni sabar sampai berpuluh-puluh tahun. Sabar. Dia tahu, dia kata itu memang tak, berkata tak bagus lah, lebih kurang lah kan, nak cakap tak bagus pun tak elok juga kan, lebih kurang. Buat kat dia tak bertanggungjawab, dia semua tanggunlah rumah. Ini dia sabar, tapi dia berdoa pada Allah. Dia sabar, dia terima ujian tu, dia berdoa pada Allah, dia nak pembalasan yang Allah bagi setiap kesabaran dia tu di akhirat. Allah bagi kebaikan di akhirat. Sampai tu dan dia rasa macam lagi ujian Allah bagi pasal kerana doa dia tu. Betul ke Ustaz, dia nak pembalasan tu di akhirat. Di dunia tak apa, dia kata. Dia doa sendiri. Di dunia tak apa. Ujian sekejap saja di dunia. Dan dia mati esok kekal. Dia mati esok, Allah balas yang baik untuk dia. Betul? Boleh ke Ustaz dia doa macam tu? Terima kasih Ustaz. Dia nak doa macam tu boleh, tak ada masalah. Bolehlah doa macam tu untuk memang kita nak balasan di akhirat. Cumanya kita takut kalau kita tak doa untuk kesabaran, untuk kebaikan dunia juga. Kita memang takut kita hilang kesabaran. Memang kita sabar tapi takut hilang kesabaran. Jadi sebab tu kita doa kebaikan dunia akhirat. Kita nak kesabaran ni kebaikan untuk kita dunia dan akhirat. Bukan semata-mata akhirat. Jadi kita doa macam tu yang terbaik lah. Sebab tu Allah ajar doa Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar tu. Mana dunia akhirat kena ada. Jadi maknanya kita begitu, minta pada Allah supaya Allah berikan pembalasan yang baik disebabkan kesabaran aku ni di dunia dan di akhirat. Dunia ni mungkin Allah akan tambah lagi kesabaran kita. Ataupun mungkin satu tahap nanti suami kita berubah, pasangan berubah dan sebagainya. Macam mana pun kita serah kepada Allah. Yang penting kita minta pada Allah dan kuatkan kesabaran dan kita nak Allah bagi kita balasan di dunia. Kita akan sambung kuliah di seterusnya. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.